Polis Diraja Malaysia sedang mengesan pengasas dan editor Sarawak Report, Claire Rewcastle Brown, untuk tujuan siasatan berkenaan pertuduhan kes fitnah terhadap Sultanah Terengganu, Sultanah Nur Zahirah. Jemaah Menteri bersetuju supaya Menteri Alam Sekitar dan Air, Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man, mengetuai delegasi Malaysia ke Persidangan Perubahan Iklim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu COP26 di Glasgow, Scotland. Seramai 3,800 pegawai anggota polis akan ditugaskan bagi pilihan raya negeri Melaka nanti. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.